โอเคแคสยตาตาที่มันเองแบบตัวรอทำมาปะปะอีกครั้งนะเอ๊ดีมั้งโอเคดูไอ้ก่อนยะดีตาดินได้ปะทำดาวน์จากผู้มีเล่ปาร์ตี้โอเคมันตับมันตับJulali, lekomen, and scripted, scripted. Huh? Terlepas dia mentak ni pari ki, selipan yang ini ki. Maya eh, sekusi ki. Huh? Malah mutun guys.Mudun ya ini ke ini sama guys gak kena tuh bos gak kena bos itu Tuneh bos, tuneh, asyik ya. Sekusi lagi ya bos.Okay, ini bos semuanya ya. Dua ekor.